One, two, three, let's go! Hi guys, welcome back. This is our third game review. Pada siapa yang terlepas game review yang sebelum ni, boleh refer to sini. Atau dulu ni. Okay, today is a game review pasal One Piece Pirate Warrior 4. Okay, game ni dah memang nombor 4 nya Pirate Warrior series. Dia ada first, dia keluar pada PS3. First, Pirate Warrior first. Then second, third, so sekarang nombor 4. Yang first punya dia lebih kepada campuran. Dia bukan macam game ni, dia type of satu mechanics dia. Kalau Pirate Warrior first, dia ada dua mechanics. Dia macam more to action dengan ada fight scene lah, fight punya gameplay. Yang 2, 3, 4 semua sama. Yang saya akan jelaskan nanti lah. Okay, before we move on, kita akan pergi ke sikit je punya plot. So, spoiler warning pada siapa yang tak catch up dengan manga series ke, ataupun yang masih nak main game ni, boleh skip part ni dulu. Kita akan letak timestamp kat bawah, so boleh just tekan click and skip this part. Okay, untuk story One Piece game kali ini, dia lebih kurang sama je story dia dengan sebelum ni. Dia bukannya macam original content lah, bukan original story. Dia follow closely dengan dia punya manga series tu lah. Tapi dalam game memang dia tak akan buat secara detail lah. Ada sikit-sikit minor details yang dia orang akan buang. Dan dekat dalam game ni juga ada beberapa arc dalam manga series yang memang tak ada lah. Maybe diorang nak buat macam kelainan sikit sebab Pirate Warrior 3 dengan 2 up ni diorang dah pergi tau. So yang dekat Pirate Warrior 4 ni, dia terus ke, dia masih ada up yang sama dengan sebelum ni, tapi ada up yang diorang tak pergi. So sebabkan diorang nak bagi kelainan sikit. Tapi bagi saya macam bila diorang buat macam tu, dia punya gameplay dan content dia akan less sikit. As a minus video. First, diorang kan dekat Alabasta. Then, diorang pergi ke sepatutnya ada Sky Island kan. Sky Island kan game ni ada. So, diorang terus ke apa nama tu? Water 7. Lepas Water 7, dia terus ke Archipelago, Marineford, Dressrosa, Rookie Island. Dan last kali dekat Wano. Wano sebabkan manga pun baru sampai kat situ. Dalam game ni dia orang buat satu original story lah, which is bagi saya story dia agak okay lah, boleh lah. Tapi bagi saya dah, kalau nak bagi ikutkan logik, memang story tu tak akan jadi manga lah. Ending, so game tu game ni dia sampai dekat Wano sajalah. Okay, let's go macam mana dengan game ni punya gameplay. Gameplay dia almost similar dengan previous game. Game ni kita di dalam genre musuh war game ni macam game Destiny Warrior dengan game ni lah. Dia macam orang akan control certain character, apa-apa character dalam One Piece punya characters tu. Dan korang akan beat wave of enemies dalam satu map yang ada besar dan kecil lah. So enemies dia boleh sampai ke hundreds atau beratus enemies. Semua orang guna satu character lawan dengan semua enemies. So ada lah enemy yang kuat sikit lah, macam sub boss. Ada juga yang boss lah, yang kuat lagi kuat. Korang guna satu character ni macam Luffy ke, Zoro ke. So korang guna character ni untuk beat through banyak wave of enemies ni. Dan bila dan game dia basically macam tu. Kalau kan banyak semua musuh ni, macam ada boss, kalau kan boss, dia menang. So basically dia macam tu, rinse and repeat. So game ni is a highly repetitive game lah. So kalau orang yang tak suka game-game macam ni, better waste je lah. Sebab game dia memang highly repetitive. So kita ada map baru. So dalam map tu, kita akan lawan enemy yang banyak. Lawan sub boss, lawan boss, habis. Masuk map baru, lawan enemy yang banyak. Lawan sub boss, lawan boss, habis. Nah, tapi ada certain map juga, dia macam ada bagi kelainan sikit lah. Ada certain map dia ada macam submission. Submission dia pun macam contohnya dalam satu map tu, macam kena elakkan seorang satu enemy nak pergi satu point ke another point.
sama juga kena belah saga dia itu. Dia punya controls, kalau previous game dia macam combination of petak tiga segi tau. Macam petak, petak tiga segi, petak, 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 petak tiga segi, petak tiga segi, tiga segi petak ke. So combination dia punya combo punya attack based on dua tu je lah. Dengan dalam previous game lah, dia ada macam special attack lah. Macam bullet lah, bullet. So dia akan special attack. Kalau game Prior Warriors 4 pula, combo daripada tiga segi dah tak ada lah. Tiga segi ni dia macam satu attack yang biasa saja, satu attack je lah, satu ini attack. Dia punya combo more to petak. Macam petak, petak, dia start dengan petak lah. Petak, petak, segi, petak, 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 segi, macam tu lah. Tapi start daripada tiga segi dah tak ada dah. Macam sebelum ni ada tiga segi, petak, tiga segi, petak, tiga segi, macam tu lah. Tapi sekarang ni, tiga segi hanya untuk satu execution attack, satu jenis attack je. Tapi combination attack datang daripada petak. Apa kelainan kontrol dalam game ni? Dia punya special attack. Sekarang ni special attack kita boleh assign ada 4 special attack yang akan assign dekat meta di bulan X. So benda ni semua kira special attack bila korang tekan R1 kan antara 4 ni. Ini diorang punya special attack. So 4 special attack ni boleh assign sendiri lah. So basically dia lebih sikit lah special attack ni daripada game sebelum ni lah. Game ni pun Dash pun ada sama juga dengan sebelum Dash just nak tak. Tapi bagi saya Dash agak non-effective lah. Kalau dah memang enemy to attack secara area punya attack memang Dash tu tak boleh function juga lah. Okay, special attack tu boleh kena interrupt dengan enemy yang which is agak sucks juga. Kalau ada certain character yang ada gaya-gaya sikit nak buat special attack dia, enemy kalau attack dia time tu tak jadilah. Okey, apa lagi yang baru dalam game ni? Game ni dia ada bahagikan setiap karakter tu kepada 4 kelas. Dia ada power type, dia ada aerial type, dia ada technique type, dan lastly dia ada speed type. So ada 4. So power type ni dia lebih kepada attack yang waktu damage yang tinggi lah, power type. So, contohnya karakter yang sebelah. Aerial type ni dia more to bila character ni dia sesuai buat aerial combo. So combo dia more to aerial lah. Technic type ni dia more to kena buat combination of combo petak dengan tisegi. Tisegi punya execution punya attack tu dia macam ada campuran. Technic type tu dia lebih pada technic. Speed type. Speed type bagi saya yang agak paling non-effective lah. Dia just saya kawal speed type punya karakter. Dia macam karakter dia laju je. Tapi macam combo dia semua lebih kurang dia macam karakter-karakter lain. So speed type ni saya agak useless. Second yang paling saya tak suka aerial type tu. Aerial type tu sebabkan dia more to combo, aerial punya combo. So kadang-kadang karakter dia ada dekat udara je dan dia tak boleh attack orang kat bawah. So agak useless juga. So bagi saya yang paling paling bagus pun power type lah, dia simple and powerful. Okay, setiap map kita ada condition ataupun mission ni yang kita kena settlekan dan within time limit kadang-kadang. Dalam game ni dia punya map lebih dia macam terbahagi kepada beberapa territory lah. So territory ni, dekat dalam territory tu ada beberapa enemies. Bila korang kalahkan enemies dalam tu, dalam certain number of enemies yang kalah, leader daripada territory tu akan keluar. So bila leader tu keluar, korang kalahkan leader tu, automatically nanti area tu akan jadi korang punya area lah. So kadang-kadang bila banyak area dah kita dah macam conquer, enemies dekat dalam map tu akan kurang lah satu. So maybe ada condition yang buatkan bila territory kebanyakan dah kita conquer, character korang akan lebih kuat lah. Okay, sama macam previous Prior Warriors game, character boleh di naikkan level. So kalau kita pakai character tu, makin lama SP dia akan naik dan kita tu akan naik level lah. Dan kita juga akan obtain beberapa coin semua ni. Coin semua ni boleh kita assign kat dalam character, certain character tu untuk diorang acquire increase in attributes dia ataupun boleh acquire new ability. Okay, dalam game ni ability semua tak dapat dari awal lah.
macam Pirate Warriors dulu ni, attack-attack combo tu semua dah ada. Kalau pada Warrior 4 ni, kita start dengan satu karakter tu, attack combo yang agak basic. So macam aerial combo tak ada lagi semua. So bila semua benda ni kena obtain daripada coin-coin tu lah, kita assign dalam karakter tu, dan karakter tu akan unlock new combo atau abilities lah. And also special abilities juga boleh dapat daripada karakter tu punya, kira dia macam ada map macam dekat video sebelah ni lah. Okay, lepas korang habis sesuatu mission, dia actually dia dalam mission tu dia depends on dua benda tak selesai. Satu, time limit, time berapa lama time taken untuk habis satu mission tu. Kedua is berapa enemies yang kita defeat dalam satu mission tu. So benda ni akan merangkumi total grade satu mission tu lah, ada S paling bagus, A, B, C, D lah. So grade ni dia just untuk bagi berapa banyak coin yang korang akan dapat dan berapa banyak berry, berry tu macam duit lah, duit in-game punya currency yang akan korang dapat. Dua ni is required tu korang untuk upgrade karakter korang punya tu lah, skill tree tu. Dia tak macam Pirate Warrior sebelum ni. Kira sebelum ni kalau nak upgrade certain character tu, dia ada requirement certain coin yang kena cari atau kumpul lah. So bagi saya, benda tu membuatkan game tu lebih tinggi lah dia punya replayability. Sebab saya nak cari coin-coin ni bukan senang lah. Tapi dalam game ni senang je, just kumpul, kita main je certain map ke, main ke apa-apa mission, dapat berries tu, dapat coin tu, benda ni boleh guna untuk upgrade character yang korang nak upgrade lah. So dia agak lebih senang lah daripada sebelum ni. Dia punya enemy semua nampak sama je. Certain map, contohnya askar biasa tu sama je muka dekat seluruh map tu. Dengan kadang-kadang dia punya captain ke apa, captain pun semua sama je muka, semua sama je design. So agak yelah, sama juga yang previous game juga, dia agak macam tak improve. Boss memang setiap boss tu ialah character dalam One Piece lah. Macam kalau Alabasta, boss dia macam Mr. One, Mr. Two, Kau Pedang, itu ialah boss dia. Sekarang ni boss dia ada macam armor punya bar. So bila dalam armor punya bar ni, dia macam boss tu tak kurang jauh lah, dia kena hancurkan armor tu dulu. Lepas armor tu habis, barulah jauh boss tu boleh kurangkan dengan banyak. So itu je rapat kelainan sikit lah. Tapi kalau game sebelum ni, setiap boss dia macam ada satu time, macam time gap sikit je. Dia macam tengah nak apa defend daripada korang punya attack lah. Time tu korang kalau dash dekat boss tu macam break dia korang punya defense, dan time tu boleh attack boss lah. So bagi saya antara dua ni, saya lebih prefer yang previous game punya mechanism lah daripada sekarang. Armor ni macam setiap boss macam dia terlalu lack of impact dekat orang, dekat character tu bila attack. Sebabkan dia armor kan, macam tak ada apa-apa, macam kena gigit nyamuk. Ini macam kurang menarik lah kalau macam ni. Saya lebih suka yang previous game ni sebabkan dia lebih ada interaction lah daripada previous kalau main. Okay, dalam game yang nombor 4 ni sekarang, dia tak ada sidekick. Dia side character lah. Kalau previous game, kita boleh pilih character satu dan kita boleh pilih kita punya sidekick. Dalam game ni tak ada. Dan saya tak tahu kenapa diorang tak stay-kan mechanism. Bagi saya, mechanism tu agak macam best jugalah, sebabkan kita boleh kawal dua character at the same time. Yang ni kita hanya kawal satu character lah. Okay, first game ni ada story mode, of course. Story mode dia, apa yang saya cakap lah, dia pergi macam up ke up semula. Itu story mode. Second, dia ada macam free mode. Free lock lah. Free lock ni dia sama je macam story mode ni, cuma kita boleh pakai character lain lah. Macam story arc ni, kita kena pakai Straw Hat Crew dia je lah, ataupun certain character yang ada time up tu lah. Kalau kita main free mode, kita boleh pakai siapa-siapa character untuk main up tu. Macam contohnya saya nak pakai Aokiji untuk main dekat Alabasta. Macam tu lah, itu free lock.
Raja ada juga Treasure Lock. Basically dia sama macam Pirate Warrior punya, Pirate Warrior 3 punya mode yang panggil macam Dream Lock. Dia macam beberapa map yang banyak lah, dia macam dia ikut level, makin bawah makin susah lah. So ada beberapa map ni dan dia punya mission just kena beat up satu boss kat situ ataupun beat up satu enemy kat situ. So semua map yang banyak ni ada 3 level, macam Grand Line level, World level dan E sebelum punya level lah. So 3 level ni macam senang, mungkin okay, susah. So setiap level ni dalam dia ada 30 lebih map. So total lebih kurang hampir 100 lah map semua. Tapi semuanya dia punya condition ataupun dia punya feature semua lebih kurang sama. Tapi yang seronok, yang macam bagi saya yang boleh agak seronok sikit lah, sebab benda ni semua boleh main online lah. Ada yang boleh main 4 orang, ada yang boleh main 2 orang. So semua map ni boleh main dengan orang luar semua. Actually yang free lock dengan free lock tu pun boleh main dengan orang, tapi dia hanya boleh main 2 orang sajalah. Dan semua treasure lock lock semua ni boleh main dengan seorang co-op partner lah. So actually game ni kalau offline players boleh main korang, kalau online boleh main sampai up to 4 players. And that's it yang ada dalam game tu. Yeah, tak banyak. Dan saya as less than 20 hours saya dah berhenti dengan game tu. So agak kurang content lah game ni daripada sebelum ni agak sebabkan lama. Sebabkan kenapa kita selalu nak main game tu, sebab nak kumpul point lah. Tapi game ni semua characters yang ada boleh dapat dan senang je. Just main certain map, dia akan unlock. Main certain map, dia akan unlock. Habiskan certain condition, akan unlock character tu. Dan setiap character boleh upgrade dengan cara yang dapat berries dengan coin. Tak macam sebelum ni, ada certain coin yang kita kena obtain at certain condition lah. Kalau yang ni kita just main dia boleh dapat. So bagi saya dah kurang replayability je. Dan ada characters, saya punya favourite characters dalam game sebelum ni tak ada dalam game ni, which is agak sucks. Kenapa tak just copy je character tu ke dalam game ni? Saya pun tak faham. Character baru dalam game ni pun tak adalah banyak sangat. Maybe dalam less than 10 characters I think. Dan agak miss opportunity. Kenapa diorang tak ambil character yang sebelum ni? Memang diorang dah create apa, letak dalam game ni je. So since sebabkan content dia kurang, why not increase the roster of characters, right? Okay, game ni punya difficulty bagi saya agak senang lah. Memang senang pun lah. Saya main dalam hard mode pun tak kalah juga lah. Dan dia ada ultra hard mode. Actually ultra hard mode tu pun dia sebabkan dia increase level dia sebenarnya. Macam level certain map level dia requirement dia 10, level 10 lah. Tapi bila main ultra hard mode tu, character tu akan jadi terus level maximum 50. Tapi character korang boleh increase sampai ke 100 sebenarnya. So, actually it's no issue pun sebenarnya, so agak senang lah. Okay, video dia bagi saya tak ada perubahan pun daripada game sebelum ni. Sama je, cartoonish dia lebih kurang sama je. Yang beza hanya cutscene dia dalam game ni dia agak lebih more render sikit lah, lebih cantik lah daripada sebelum. Tapi kalau in-game punya lebih kurang sama je. Character dia semua is well designed lah, sama juga lah dalam game dia semua well designed lah. Tapi yang saya tak puas hati, banyak character diorang copy and paste je. Macam enemies yang biasa semua copy and paste. Kenapalah tak buat design lain sikit, semua sama je, nampak pun sama. Agak tak interesting. Okay, character punya baju semua boleh tukar sebenarnya, tapi tak banyak. Dan kadang dia hanya tukar warna saja. Saya rasa kenapalah, ini pun miss opportunity lah. Since korang tak boleh nak bagi content yang banyak, why not variety kan sikit benda macam tu, macam orang punya skin semua ni. Kenapa tak bagi tukar-tukar ni, bagi banyak sikit. So adalah rasa seronok sikit kan. Yang ni semua kadang ada satu karakter memang tak boleh tukar baju pun. Kadang ada yang boleh tukar, dia tukar warna. Kadang ada yang boleh tukar sama dengan previous game. So agak macam malas lah developer ni. Kamera je
ada isu bila lawan, macam biasalah bila lawan enemy yang besar. Dia bila dah dekat sangat tu, tak nampak lagi dia hilang. Dia benda ni sama lah macam game-game sekarang. Dalam map ni, ada certain object boleh pecah tau. Macam rumah pun boleh hancur. Which is okay, agak kreatif dah. Sebab kan yelah, kreatif-kreatif ni macam dia super human lah kan. Dia attack certain buildings sepatutnya hancur lah. So dalam map ni ada juga yang boleh hancur macam macam small houses and semua tu. So soundtrack dia sama dengan previous game. Actually Pirate Warrior series ni dia satu soundtrack yang memang main theme diorang lah. So soundtrack tu masih boleh juga dalam game ni. Dan soundtrack-soundtrack lain semua bagi saya agak average lah. Macam bunyi macam arcade game tau. Jadi macam rock-rock macam tu lah, rock sikit lah. Sangat generic lah bunyi semua. Punya gameplay mechanic dia itu agak best lah, sebabkan semua sound dia macam character punya attack sebenarnya. Dia guna sama macam-macam dalam NP lah. Macam dia kena attack, dia kena cakap combo-combo noise tu lah. So agak bagus lah. Voice actor je semua dalam game ni, semua voice actors is Japanese lah. So suara semua dalam bahasa Jepun. So bagi saya it's okay, sebabkan memang saya didedahkan dengan One Piece ni dalam bahasa Jepun. So bagi saya it's okay. Dan tak ada option lain lah, tak boleh nak tukar bahasa. Kalau tak silap saya memang tak boleh tukar bahasa. Tapi subtitle tu boleh lah. Subtitle English tu tukar bahasa Melayu tak adalah. Dia punya voice actor semua is voice actors from original One Piece punya anime lah. So which is for me that is a plus lah. Daripada dia guna suara sama-sama lah nak jadi movie pun tak lah. Sekarang ni sebabkan dia guna voice acting yang sama, so kita macam masih boleh kenal, oh itu movie. Okay, in conclusion, depends on semua yang elemen saya cakap tu. Actually saya game ni saya agak bias sikit lah sebenarnya. Kalau review ni agak bias sikit, sebabkan game apa yang saya suka kat game ni, even dia sangat negatif, saya peminat One Piece. So game ni bagi saya is the best One Piece game yang ada tau. Macam game-game lain yang pasal One Piece, macam Burning Blood, macam game apa yang Adventure One Piece tu semua, itu semua tak boleh nak compare to this game. This game buat saya rasa best sebabkan certain character punya attack dekat dalam manga ataupun anime tak ada lagi tau. Tak tahu macam ni diorang attack. Tapi dalam game ni diorang dah tunjuk lah. Tak tahu adakah punya attack tu semua diorang dah bincang dengan Oda ke apa. Tapi bagi saya is interesting untuk tengok. Dan untuk kawal cara attack macam Shanks punya attack, macam Mihawk kan. Dalam game ni korang boleh kawal character tu. So character-character punya attack semua macam menarik lah bagi saya. So for me, kalau for a biased review, is a 3 out of 5. Tapi kalau saya nak review dalam keadaan yang tak bias, actually game ni is a 2 out of 5. Sebabkan game ni dia sangat repetitive dan kurang content tau. Dan sangat tak baloi kalau korang beli game ni yang dengan harga yang mahal. So better dapat game ni kalau boleh free je lah. So bagi saya, kalau korang peminat tegar One Piece kan, boleh try game ni, cuba. Tapi korang bukan peminat One Piece, tapi tak payah, jauh daripada game ni. Korang mesti rasa bosan sekejap ni. Sebab kalau korang dah kenal character ni, korang dah invest time in character ni semua yang One Piece punya series. So kalau korang main game yang bosan pasal ni pun, korang rasa tak bosan. Kalau korang tak kenal siapa character One Piece semua, baik tak payahlah. Okay, if you haven't already, please subscribe to our channel Last Time Squad. Click the button below and click bell tu kalau tak nak terlepas apa-apa pun content daripada kami. If you like this video, drop a like, then comment, anything, share. Okay, until then, Assalamualaikum. Smart out. And it goes a little something like